Pada 27 hari bulan Jun tahun ini, ibu mangsa, ya, iaitu Louis Liu, berumur 1 tahun 4 bulan, telah menghantar anaknya kepada seorang penjaga bayi pada lewat petang sebelum pergi kerja. Pada keesokan harinya, lebih kurang jam 9.30 pagi, Madam Tu pergi ke rumah penjaga tersebut untuk mengambil balik anaknya, tetapi diberitahu anaknya tidak ada di situ. Satu laporan polis telah pun dibuat pada pagi tersebut dan siasatan telah pun dilakukan oleh pihak polis. Pada 5 hari bulan Julai, pihak polis telah pun menjumpai serpihan tengkorak berdekatan satu ladang ternakan ayam dan memberitahu bahawa serpihan tengkorak tersebut merupakan sisa tengkorak mangsa. Madam Tu tidak berpuas hati dengan penjelasan tersebut, ya, dan meminta supaya satu kajian DNA dilakukan untuk memastikan tengkorak tersebut merupakan sisa tengkorak anaknya. Sampel DNA Madam Tu telah pun diambil pada 11 hari bulan Julai. Tetapi masalahnya sehingga kini, iaitu hampir 2 bulan selepas sampel diambil, masih belum terdapat apa-apa laporan yang dikeluarkan oleh mana-mana pihak. Keluarga mangsa meminta supaya pihak polis dapat membekalkan satu laporan DNA tersebut secepat mungkin supaya mendapatkan satu kepastian sama ada sisa tengkorak tersebut merupakan anak mereka. Keluarga mangsa merayu kepada pihak polis supaya faham perasaan mereka dan keperluan mereka melakukan upacara sembahyang terakhir untuk anak sayang mereka dan berharap bahawa satu jawapan dapat diperolehi secepat seboleh. In addition to this, there was a letter written to me as MP of Puchong, dated the 11th of August 2011. In which the Ketua Bahagian Siasatan Jenayah Daerah, ASP Abdul Halid bin Ludin, informed me as follows. Untuk makluman tuan, pihak kami telah membuka 2 kertas siasatan terhadap kes ini. Pada awalnya, kes ini disiasat di bawah Seksyen 363 Kanun Keseksaan dan Seksyen 302 Kanun Keseksaan. Siasatan terperinci dijalankan dan siasatan telah dirujuk kepada Yang Arif Timbalan Pendakwa Raya, DPP Johor. Dan setelah diteliti, TPR Johor mengarahkan bahawa kes dituduh di bawah Seksyen 31(1)(A) Akta Kanak-Kanak. Barang kes iaitu serpihan tengkorak dan contoh darah ibu dan bapa mangsa telah dihantar ke Jabatan Kimia Malaysia, Cawangan Negeri Johor bagi tujuan perbandingan DNA. Dan laporan masih belum diperolehi. Suspek dalam kes itu, I'm not going to name him, his name is here, telah pun dituduh di bawah Seksyen 31(1)(A) Akta Kanak-Kanak di Mahkamah Seksyen Jenayah Negeri Johor pada 22 hari bulan Julai 2011 dan suspek telah dijatuhkan hukuman penjara selama 8 tahun dari tarikh tangkap. Now, just for your knowledge, Section 31(1) of the Akta Kanak-Kanak 2001 states as follows. Mana-mana orang yang merupakan orang yang mempunyai pemeliharaan seorang kanak-kanak yang menganiayai, mengabaikan, membuang atau mendedahkan kanak-kanak itu dengan cara yang mungkin menyebabkannya mengalami kecederaan fizikal atau emosi atau menyebabkan atau membenarkan ianya dianiayai, diabaikan, dibuang atau didedahkan sedemikian, melakukan satu kesalahan dan apabila disabitkan boleh didenda tidak melebihi RM20,000 atau dipenjarakan selama tidak melebihi 10 tahun atau kedua-duanya. I think the police and the purpose of this press conference is to demand, I as a member of parliament Puchong, demand that the police produce a DNA report without further delay. It is very, very distressing and disturbing for the family of the deceased because they are unable to first be sure if the remains that they have been shown belong to their son or is that of their sons.
And secondly, as you are all aware, and I think all of us know, in cases like this, of course, every religion has their requirements. There are certain prayers that have to be done, certain upacara dan sebagainya. And I think the parents, should be given the opportunity to resolve these matters forthwith. I don't understand why it is taking so long. In fact, the fact that there is such a delay raises suspicion. You know, why is it that the police are not being upfront and providing her with the necessary DNA report? In fact, this morning itself, I got my assistant, Mr. Prakash, together with my political secretary, Daniel, to contact the officer concerned, and he again said to us that the report is not ready. So I think the police have to be upfront. They have to understand that when they're dealing with a case like this, of course, we understand that they are also doing their job. But they must understand that there are emotions involved. They must understand that whilst they are busy with their day-to-day runnings, they are also responsible to make sure that the families are not kept in suspense for too long. Okay, so I hope that the police, who have been professing in the last year or so that they are now more efficient, they have got their KPIs, and they want to become more people-friendly, and they want to build a different reputation and impression with Malaysians. I hope that this can be another example to them of how it is their lack of response is causing the exact opposite. In fact, it's leading Madam Toh in particular, and she will explain to you after this some of the experiences that she has had. It is causing them a lot of distress. Yeah?